Buat bulat dulu. Jangan wiggle kot pecah awang. Ting. Tekan lah. Lepas tu buat kaki dia. Kaki dia. Kaki dia nombor apa? 4. Nombor 7. 7. Ada berapa? 7. Ada 8 lah. 4 sebelah. 1 2 3 4. Eh, banyaknya. 5. Ni sebelah ni 4 sebelah. Sebelah ada 4 je. Sebelah lagi pula. Lebih lah kaki tau. 1 2 3 4. Lepas tu buat mata dengan gigi dia. Pusing-pusing mula. Mata. Ah, cak. Ada no ani. Cak pula. Cak akan. Cak akan krayon. Mana tu dia? Nak apa? Tengok. Macam mana? Buatlah macam mana pun. Macam ni ke? Buat bulat-bulat ke? Ikut Ipah nak buat macam mana. Biar nampak comel gitu. Buat macam kucing ke? Lagi? Cak. Cak uluk. Tutup dia. Cak lah. Cak pakai apa? Pakai krayon lah. Cak. Ada pakai. Tak lah pakai lah. Nak pakai warna apa. Lagi?
Kerja abang. Tupang. Abang tu buat kerja koyok. Ocah. Ocah.